Ayas. Atas. Atas? Neno tak dekat atas. Neno dah balik. Balik. Abang dah balik. Balik. Atuk. Atuk lah. Pok Bah pun dah balik. Balik dah. Bye. Bye. Bye, Pok Bah. Bye. Bye, Neno. Bye, Neno. Bye, Abang. Abang mana, Abang? Abang ke atas. Abang ke atas? Tak ada. Abang dah balik. Balik dah. Balik dah. Balik. Nenda? Atas. Nenda dah balik. Balik. Tak ada kat atas. Atas. Tak ada. Atas. Tak ada. Atas. Pok Bah? Atas. Pok Bah dah balik. Bye. Bye-bye. Mama.